kita dah dapat tarikh 8 Ogos, tapi Guam merasakan perlu untuk menemui saksi-saksi yang diserah kepada kami, termasuk Perdana Menteri Dato' Najib Dato' Rosmah yang mengelak daripada berjumpa dan memberikan keterangan. Jadi ini mempersulit kita dalam proses pembelaan. Saksi-saksi yang diberi, yang diserah kepada kita oleh pendakwa masih belum diserahkan. Jadi Guam akan mengemukakan permohonan dalam tempoh satu minggu untuk meminta pengarahan dari hakim supaya dapat menemui saksi-saksi yang diserahkan kepada kita.